Zombie Apocalypse Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero. Assalamualaikum. Hai Mula-mula kita berjumpa lagi dalam kelas PDPR kita, kelas online PDPR. Okey, untuk seterusnya kita sambung topik kita uh, tajuk wang iaitu darab wang eh. Kita pergi kepada situasi pertama darab wang eh, darab nilai wang. Okey, kita tengok situasi sini dia kata kita telah menjual 20 buah motosikal dalam tempoh setahun. Kira jumlah nilai jualan bagi 20 buah motosikal berkuasa tinggi. Okey. Saya nak tekankan di sini bila darab macam mana kita nak tahu soalan ini ataupun situasi ini operasinya apa okey yang pertama sekali lagi kelihatan di sini kalau kamu nampak perkataan jumlah okey jumlah ini kamu tahu bahawa jumlah adalah tambah tetapi apa beza tambah dengan darab okey dia akan jadi darab bila di belakang perkataan itu ada bilangan okey Ha, perkataan kalau tak ada bilangan okey kalau bilangan ni tak ada dia akan jadi tambah saja eh? tambah tetapi bila dia ada jumlah dan di belakangnya ada bilangan okey dan di, bila di belakangnya ada bilangan ada bilangan berapa okey dia adalah darab ha, sebab tu dia di darab okey jadi dia darab kita lihat cara dijarab eh okey darab yang pertama adalah dia guna bentuk lazimlah darab biasa Okey, untuk darab ini, kamu nampak sini. Dia bila menembakkan darab ada uh, 20 ada sifar di belakang dia. Dia sifar dia dia tak dia letakkan di belakang. Maksud dia kamu hanya darab dua saja. Sifar tak perlu darab. Okey, kalau ikut sebelum ni kita akan buat macam ni tau. Contohnya lah. Bila darab 20, kamu akan kira satu ni sifar, sifar, sifar. Kemudian akan buat dua tingkat macam ni tau ha, ni sebelum ni lah ha, dia jadi susah jadi sekarang ni bila melibatkan ada sifar di belakang dia sifar ini kamu tak perlu darab ha, jadi kamu hanya darab dua saja. itu konsep dia jadi kamu akan dapat jawapan yang berapa kaedah yang kedua yang digunakan dalam buku teks adalah kamu asingkan dia nampak ya eh? 20 20 bila kamu pecahkan dia dia akan jadi 20 20 darab 2 eh, 10 darab 2 jadi maksud dia 10 nampak ni darab yang ni kemudian darab 2 kenapa dia buat macam tu sebab nil, bila nilai 10 kamu cuma tambahkan sifar saja di belakang ok dia akan jadi tambah sifar nampak ni tambah sifar di belakang dia akan jadi sifar tu daripada 1 dia akan jadi 2 ok ha, itu beza dia kemudian kamu darabkan dengan 2 jadi semudah lah sifar 2 ok kamu darab dengan 2 kamu akan dapat nilai yang sama jadi, ada dua cara yang diguna. Cara yang ketiga, namanya cara pelangi. Cara pelangi, sama je konsep dia. Okey, saya tunjuk sikit sini. Cara pelangi, sebab dalam latihan ni kamu boleh guna. Untuk soalan ni, kamu boleh guna terpulang. Mana yang kamu sesuai. Kamu boleh buat bentuk lazim, macam ni. Kamu boleh pecahkan macam ni. Ataupun, kamu boleh buat bentuk pelangi. Okey, kalau pelangi, dia akan jadi macam ni lah. Sama juga. Uh, pelangi, konsep dia sama. Okey, 4, 2, 9, 7, sifar. Okey, darab 2. Okey, sifar, sifar saya tinggal dulu. Ha, sifar saya tinggal dulu. Jadi, bila kamu darab, dia akan jadi 4 darab 2, 8. Kemudian, uh, 2 darab 2, 4. Okey, 9 darab 2, 18. 7 darab 2, 14. Sifar darab 2, sifar. Okey, bila kamu tambahkan sifar yang ini tadi, yang kamu keluarkan tadi, letak di bawah ni. Kemudian sifar 4, dia akan jadi sini 9, dia akan jadi uh, 5 dan dia akan jadi sini 8. Jadi jawapannya sama. Okey, sama. Ha, tu ada tiga cara lah yang saya tunjuk. Okey. Okey. Jadi kita pergi kepada situasi yang kedua. Situasi yang kedua bila melibatkan darab 10. Ingat eh, bila darab 10, 100,000, kamu hanya perlu tambah sifar kalau bagi soalan yang tiada titik. Tambah sifar di belakang nombornya. Nombor yang terakhir tu. Kemudian tambah sifar. Kalau ada titik, kamu gerakkan titik ikut bilangan sifar. Kalau 10, kamu hanya gerakkan satu saja. Ke sebelah kanan. Ataupun ke belakang. Sebab bila darab, dia mesti jum, jumlah dia mesti besar. Kalau kamu gerak dia ke depan ataupun ke kiri, nilai dia akan jadi semakin kecil. Nah, itu bukan darab. Itu bahagi. Okey? Nah, itu yang dua. Kalau yang uh, 100, sama juga satu ada berapa sifar? Ada dua sifar. Jadi kamu gerakkan dua. Nampak dia gerakkan dua. Kalau seribu, seribu ada tiga sifar. Maksudnya kamu kena gerakkan sebanyak tiga. Ini kalau titik. Kalau tak ada titik, kamu hanya tambahkan sifar. Berapa sifar dia? Kalau tiga sifar, kamu tambah di belakang tiga sifar. Okey? Itu saja. Okey? Itu saja. Okey. Seterusnya. Kita pergi kepada yang keempat, situasi yang keempat. Okey, ni boleh melibatkan dua digit lah. Okey, dua digit. Nampak ni, tujuh dengan sembilan. Okey, cara yang pertama ialah kamu boleh buat bentuk macam ni. Okey, ni lazim. Tapi, saya, kalau saya, saya lebih suka kalau kamu guna cara buah oh, ori. Okey, nanti dalam latihan saya akan tunjukkan cara dia. Okey. Ini ada uh, punya uh, contoh yang pertama dia buat macam ni lah. Bentuk lazim ni biasa. Okey, kamu darab 1 1 1 1. Kemudian bila ada dua digit macam ni, mesti ada dua tingkat. Ah, uh, tu nak tahu. Kalau kamu buat satu tu mesti salah Bila nampak ada dua soalan macam ni, mesti ada dua. Tak boleh satu. Kalau satu tu salah. Okey, uh, kecuali kalau ah uh, belakang dia sifar. Okey, belakang dia sifar. Okey, jadi kamu akan dapat jawapan macam ni. Okey, bila cara kedua? Cara kedua macam mana dia buat? Okey, cara kedua ialah 79 dia buat macam ni eh. 79 adalah ni kamu kena cuba jaya. Kena cuba jaya. Okey. Ini kalau kamu uh, tak apa faham, dia akan jadi susah sikit lah. Okey, ini kalau kamu tak apa faham, dia akan jadi susah sikit. Tapi kalau kamu faham, dia akan jadi senang lah. Okey, jadi maksudnya kamu kena bayangkan. Okey, bila macam ni, kita nak jadikan dia genap eh. Supaya dia ada sifar di belakang dia. Jadi kamu buat konsep 79 maksudnya ialah 80 tolak 1. 80 tolak 1. Jadi 80 kamu darabkan. Okey, bila darab 80 dia akan jadi macam ni tau. Maksudnya bila ada sifar belakang dia, kamu tak perlu darab ini, kamu hanya darabkan 8. Kemudian tolak sebab ni kan 80 tolak 1 jadi 80 dan 1. Tolak di tengah-tengah dia. Jadi 80 darab dengan 1409, kemudian 1 darab dengan 1409. Okey, 1 darab dengan 1409 kamu akan dapat ini nilai dia. Kemudian bila kamu dah darab, kamu tolak. Tak uh, tadi ni kita tambah kan? Kita darab, kita tambah. Ini kita darab, kita tolak. Jadi ada dua kaedah. Yang ketiga adalah orin. Buah orin. Dan saya lebih prefer, saya lebih memilih buah orin. Tapi, tu saya. Tapi kalau kamu, tu pulang lah. Kamu nak buat cara lazim darab, tambah macam ni. Atau kamu nak buat uh, darab, tolak macam ni. Okey. Anda kata kalau soalan dia kata 77. Boleh tak guna cara ini? Ah 77, soalan dia bukan 79, 77. Maksudnya dia akan jadi 80 tolak 3. Tidak sesuai. Ya, tidak sesuai. Ya, kena fahamlah sebab pun nanti kamu kena a uh, darab dua kali. Darab ini kemudian kena darab. Macam ni kamu tak perlu darab sebab satu je. Satu kamu kamu tahu dah jawapannya macam ni. Tapi kalau tiga kamu kena darab jadi kalau 77 tak sesuai. Dia yang bolehnya hanya kalau a uh, 81 okey 81 dan a uh, 79. Itu boleh. Okey. 81 dan 79. Itu tak apa. Tapi kalau a uh, 78 82 tak sesuai. Okey, tak sesuai. Sebab tu saya lebih suka kalau kamu guna cara oren. Ini saya. Saya suka cara orange sebab dia lebih mudah. Berbanding dengan cara lazim. Okay, tapi kalau kamu suka cara lazim, tak ada masalah. Ya, yeah, okay, cuma cara yang kedua ni ingat. Eh, cara kedua bila 9 belakang ni. Okay, uh, 69, 59, uh, 19. Boleh guna cara ni. Okay, boleh guna cara ni. Uh, okay. Boleh ingat. Eh? <coughs> okay. Jadi nombor yang, yang kelima. Okey, dia guna uh, 14. 14 darab 23 ribu. 14 boleh tak guna cara yang kedua? 14 tidak boleh. Tak sesuai. Dia akan jadi panjang jalan dia. Jadi, lepas tu dia bagi contoh, bentuk lazim saja. Dan kamu juga boleh boleh guna buah orange. Ataupun kalau kamu tak nak buah orange, kamu tak suka, kamu boleh buat lektis. Okey, uh, lektis saya okay. macam ni. Ya, lepas tu kamu gariskan dia. Okey tapi saya tak suka bukan tak suka lattice saya suka oren lagi sebab lagi senang bulat. Okey, galang yang ni pun boleh juga. kena buat. Terpulanglah. Dia ada dua cara, oren dengan uh, lattice ataupun dia panggil kekisilah. Yang ni saya improvise dia saya tap saya memudahkan. Uh, sebab saya tak suka nak lukis bulium macam ni, saya buat bulat. Okey, lebih senang. Okey, terpulang. Okey, jadi ini latihan nanti yang kita akan buat di hujung nanti. Okey, Ini latihan dia. Kita akan buat cuma ni. Okey. Jadi, setakat ni boleh faham ya? Okey, senang saja darab Okey, sekarang ni kita nak semak jawapan. Uh, Okey, kita nak contoh buat. Okey. Ni saya nak tunjukkan dua cara. Cara lazim saya tak tunjuk sebab tadi dah ada. Kita nak pergi kepada cara. Saya tunjuk dua cara lah senang. Saya tunjuk dua cara. Okey, cara yang pertama saya tunjuk bentuk lazim macam biasa. Okey, 1, 9, 8, 6, 7, 2, 3. Darab dengan 5

Okey, macam ni. Kena nak buat sama juga. 5 darab 1, 5. 5 darab 9, 4, 5. Okey, atas 4 tu. 5 darab 8, 4, sifar. 5 darab 6, 3, sifar. 5 darab 7, 3, 5. Dan 5 darab 3, 1, 5. Kemudian kamu tam, tambahkan dia. 5633999. Jadi tu jawapan dia. Okey, untuk pelangi ingat eh, untuk pelangi hanya boleh buat bila no, uh, darab melibatkan satu digit je. Kalau dua digit susah sikit. Dia boleh. Tapi dia susah sikit. Jadi tak perlulah. Uh, jadi saya tak surekan. Untuk pelangi kamu boleh guna kalau dia melibatkan satu uh, digit. Bila masa nak guna pelangi bila ni, bila soalan ada pecahan. Ha, jadi bila kamu guna pelangi dia lebih senang. Okey, kamu dalam ni tu. Ah, ha, ini guna dia. Sebab tu saya tunjukkan cara pelangi sebab kamu boleh guna untuk peratus untuk pecahan. Okey. Okey, untuk kalau dua digit contoh 15 tak sesuai guna pelangi. Boleh guna tapi saya tak sesuai. Okey, dia susah sikit. Jadi boleh guna lattice ataupun lazim. Okey, kita pergi kepada contoh yang kedua. Okey, ini Okey, bila dia bagi soalan macam ni, macam mana kita nak tahu dia darab? Macam mana kita nak tahu dia darab? Bila kamu diberi satu jadual macam ni, macam mana kita nak test bahawa dia ni adalah darab? Okey, yang pertama sekali lah, kamu tengok kira jumlah. Okey, perkataan pertama, kata kunci dia adalah jumlah. Yang kedua, kuantiti. Kuantiti ni maksud dia bilangan lah. Tapi dalam jadual ataupun dalam bil, dalam mesti dia takkan sebut bilangan, dia akan sebut kuantiti. Ni bahasa standar lah untuk, uh, untuk order-order barang semua tu dalam receipt dalam bil dia akan sebut kuantiti, dia tak akan sebut bilangan okey jadi sama je sama maksud dia sama je bilangan jadi bila ada perkataan quantity ni ini merujuk kepada darab okey jadi kamu darabkan darab macam biasa 2 6 9 okey darab dengan 3 jadi okay, kamu akan dapat sifar, sifar tujuh, sini 2 20 24 26 ni 8. Okey. Kalau bentuk pelangi 2 8 9 00 darab 3. Okey, perlu tak buat RM? Okey, untuk pengiraan tak perlu eh <coughs> sebab sini dah ada RM. Jawapan nanti kena ada RM. Okey. Jadi kamu darab sini 6. Darab lagi akan jadi 16 eh 24, minta maaf, 24. Kemudian darab lagi dia akan jadi 18. Okey. Kemudian kamu darab lagi dia akan jadi 27. Kemudian tak yalah sifar-sifar lah. Sifar -sifar lah. Okey. Jadi kamu tambah dengan sifar-sifar 7, sifar 1, 6 dan 8. Jadi jawapannya, eh? ni ni tambah kena ada simbol tambah. Kalau tak ada simbol tambah salah eh. Ha. Okey, boleh eh? Jadi dua contoh yang saya bagi tu boleh faham? Insya-Allah. Okey, ya, sekarang ya. Okay, jadi itu saja perkongsian kita pada hari ini. Saya harap kamu dapat belajar, selamat belajar, selamat menjawab dan selamat mencuba. Jadi itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye, kita jumpa lagi nanti.